Zaman lewat 90s macam ada Nokia 3310 okay. lepas tu all oh, the flip phone rupa yang sangat gila-gila ah, yeah. ada experimentation yeah, masuk yeah, lagi gila. Yeah, yeah, yeah. Okey masa tu banyak lebih banyak ecstasy. Hi Safi Sarudin dan bersama saya Nazrin di dalam segmen menuju 2021. Jadi jika anda tak pernah tengok siri ni Nanti tiba-tiba anda tonton kerana recommendation, ini adalah siri pada Amazon Zomai yang akan membincangkan 21 topik yang kami rasakan bukan sahaja akan meletup. Malah mungkin akan menjadi isu yang dibincangkan dengan lebih banyak pada tahun 2021 kelak hmm. Jadi untuk episod yang kali ini kami akan membincangkan tentang Flexible Display Flexible Display Peranti Boleh hmm. Lipat Jadi bagi mereka yang tak tahu tentang teknologi skrin boleh lipat Anda mungkin tak percaya dengan fakta kami sekarang iaitu Tidak Teknologi skrin yang fleksibel ini sebenarnya hmm. dah ada sejak 1974 Oh Dibangunkan yeah. oleh Xerox PARC Park dan jika anda seorang geek macam saya, <laughs> ini adalah tempat boleh katakan sebagai dia boleh banyak kata teknologi ni inilah <laughs> Gen Genesis <laughs> Pool Genesis di mana <laughs> banyak teknologi <laughs> yang anda guna sekarang macam graphical user interface <laughs> dan segalanya <laughs> semua datang pada Xerox PARC. Dan pada awalnya skrin fleksibel ni dibangunkan untuk digunakan sebagai skrin nak buat kerja misalnya mm. bayangkan bahawa dengan ada e-ink display yang fleksibel tempat kerja yang lebih moden dapat mm. dihasilkan. Tapi kita tahu 74 ada benda-benda menarik lepas yep. tu dan teknologi ini hanya mendapat perhatian sekitar 2010 apabila Samsung dan LG mula menunjukkan prototype skrin OLED boleh lentuh nak buat akaun fikir dah boleh lipat apa yang kita boleh buat dan hasilnya kita tengok tahun lepas akhirnya ada Samsung Galaxy Fold mm -hmm. dan juga a slew of other design seperti Royole Flex Pi Motorola Razr mm. dan Huawei juga X. Huawei Mate X jadi kita sekarang tahun 2020 mm -hmm. tahun kedua saya ada teori, sama ada hmm. nak setuju atau tidak. Saya ada teori di mana peranti generasi pertama ialah kita akan try masukkan ke semua dalam benda tu. Yep. See what works, see what doesn't work. Hmm. Hmm. Generasi kedua akan jadi di mana kita tahu yang mana doesn't work dan kita akan memperbaiki apa yang tak boleh digunakan hmm. pada generasi kedua. Betul. Tetapi letusan sebenar, peranti yang betul-betul boleh digunakan oleh kebanyakan consumer, saya rasakan hanya berlaku pada generasi ketiga hmm. di mana kita dah bukan saja tahu what works, cubaan kedua, apa yang tak work lagi dan kita akan fine tune dan hasilnya generasi ketiga 2021 kami meramalkan akan jadi tahun peranti boleh lipat dan kalau nak tengok ada presiden mm -hmm. dari situ, kita kena ingat Apple Watch generasi pertama yep. tak jadi uh, Series 3 baru meletup mm -hmm. Galaxy Note pun sama, masuk generasi ketiga baru macam wow mm -hmm. iPhone pun sama, iPad pun sama, jadi kita dah ada precedence yep. jadi Nazrin mm -hmm. Kita dah ada banyak peranti skrin boleh lentur ni. Hmm. Dalam banyak-banyak yang ada sekarang, hmm. mana satu yang paling Nazrin suka dan mengapa? Mana satu paling saya suka? Yang paling saya suka sebenarnya sekarang yang ada depan saya sini. <laughs> boleh <laughs> boleh lentur macam ni kan. No, tapi uh, saya seriusnya. Hmm. Uh, bagi saya, saya paling suka the first generation of devices yang yang boleh lipat. Mm -hmm. uh, betul. Uh, saya saya setuju dengan apa yang pasal Memang betul, the third generation ialah mana kita boleh tengok semua syarikat-syarikat ni dah perfect the art and science mm. of building these sort of devices. Mm tapi bagi bagi saya uh, the magic really happens in that first generation macam wow susah nak percaya. Mm -hmm. uh, so bagi saya peranti yang saya sendiri dah try mm -hmm. uh, dah try cuba adalah uh, Huawei Mate X. Eh, I mean, hashtag #Melayu pertama. Melayu pertama <laughs> kan. Melayu pertama saya actually di di Barcelona mm -hmm. untuk mencuba sendiri. Yep. Uh, peranti Huawei Mate X ini. Mm. And apa yang mengejutkan saya ialah hmm. Huawei at the time um untuk beberapa aplikasi dia hmm. memang dah think things through macam mana dia orang nak build dia orang punya device. Hmm. Senang guna, uh, memang foolproof lah basically. App dia pun macam ada certain few apps at the time uh, pasal Huawei at the time Sila boleh guna GMS kan. Hmm. Um aplikasi YouTube semua memang dia dah, dia dah dia dah figure out macam mana dengan peranti boleh lipat ni dia nak maximize the news of that really big Skrin mm. besar tu kan Saya Jadi uh, Itu memang bila saya pegang For the first time Macam lah, saya tak mampu Nak beli phone ni Tapi mm. kalau saya Diberi untuk Untuk gunakan Phone tu Memang saya rasa macam Tak boleh nak letak bawah lah Phone tu mm. Kiranya um, Cuma bagi saya uh, Masalah Kepada phone-phone macam ni At the time uh, First generation Macam biasalah Teething problems kan orang panggil mm. uh, app, Apps tak Optimize Tak, teemize, tak mm. compatible um uh, mungkin ada isu dari segi the hardware macam hinge dia mungkin uh, macam isu the first Samsung Galaxy Fold ni kan, tak yang koyak. Dia, dia koyak mm. tu and then bila uh, orang yang tak tahu dia ingat oh ada film yang boleh buka tu oh, part, rupanya itu part dia digitizer mm. so bila buka screen tu screen tu dah terus tak boleh guna kan mm. the first gen bagi saya the most magical but also macam really a learning curve untuk everyone involved tak kisah hmm. daripada segi manufacturer ataupun orang yang menggunakannya hmm. jadi that is a case of all, macam serious early adopters memang kalau korang dah guna that first jet tu macam the rest of it oh ni aku dulu ni benda ni dulu dah ada macam hmm. that magic of figuring out a new device dah macam dah tak ada hmm. Hmm. saya saya agree dengan Azim pasal saya ingat masa last year saya agak saya ada saya buat satu artikel di mana saya katakan peranti boleh lipat ni akan jatuh sebelum mampu bertatin. Hmm, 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 Sekarang hmm. saya sendiri kena makan nanti kalau saya masukkan kasut <laughs> dalam mulut. Pasal masa tu saya tak pegang lagi semua device. Uh -huh. Saya hanya dengar apa Nazrin kata dia dah gunakan Mate x ke uh -huh. MWC. Saya tak sentuh sampai sampailah satu session di mana Samsung Malaysia menunjukkan hmm, Galaxy, Galaxy Fold. Saya pegang, saya dapat gunakan peranti tu yep. dalam masa 16 hari. Hmm. Patutnya 10 hari tapi Samsung bagi extend. Dan <laughs> dah guna 16 hari tu, kali <laughs> lagi, boleh boleh extend tak? <laughs> boleh extend tak? tak? ada tadi coffee. Dia sampai situ pasal kalau anda ingat satu video yang kita buat kat Aman, saya itu hmm. peranti terbaik 2019. Yep. Saya katakan sebenarnya kalau tanya saya, Galaxy Fold sepatutnya jadi Fold. peranti terbaik. Hmm. Tapi Again, ada banyak isu-isu yang seperti aplikasi yang tak optimise dan mm -hmm. kita ada reliability issues, yeah. tak ada IP68 menyebabkan TID dan tahun ni kita dapat tengok banyak isu yang saya timbulkan dalam ulasan tu dah diselesaikan yeah. cuma ada few things mm -hmm. lagi dan saya expect benda tak akan bertuk tapi mm -hmm. having said that mm -hmm. saya juga dah gunakan Samsung Galaxy Z Flip dan lepas dah gunakan kedua-dua form factor yang ini mm -hmm. saya yakin sebenarnya future kepada peranti boleh lipat ini bukanlah mm -hmm. peranti Fold tetapi, Z Flip dan juga Motorola Razr. Hmm. Saya katakan begitu, pasal kebanyakan peranti yang saya guna bila lipat, yang saiz besar ni, saya dah pegang juga Mate X bila ada kat Malaysia. Ianya terlalu berat untuk gunakan sebelah tangan. Macam, saya tak tahu anda macam mana, tapi saya kat rumah, ya, kena cik saya cik. suka ya. nak tidur tau. Ya. So, saya pakai Z Fold, saya pakai Mate X bila pegang. Ya, lengoh. lengoh. Kedua ialah, ehm, uh, skrinnya besar sangat tu boleh, tengok, boleh guna atas katil yep. boleh buta <laughs> skrin terang terang, terang jadi ya. saya hmm. punya isteri cakap Oi, boleh mati kalau turunkan skrin <laughs> jadi ada ada isu kat situ jadi hmm. bila dah pakai masa pakai Z Flip dia bukan sahaja orang tak perasan langsung itu peranti flip sampai side Flip hmm. pasal dia nampak totally normal hmm. kedua dia akan berfungsi seperti peranti normal penggunaan pasal tak berat hmm. dia sangat reliable yep. dan paling penting sekali ianya compact dalam poket ini bawa kepada the next big thing yang saya expect berlaku pada tahun 2021 iaitu akhirnya akan ada peranti yang dihasilkan oleh pengeluar lain. Mm -hmm. Kita tahu sekarang kita tengok kat harga kat pasaran macam kita tengok harga uh, Mid XS dekat Malaysia 11111 11 ,11, dan Z Fold 2 pula 8000 RM7,999 mm -hmm. dan Z Flip dalam RM5,899 masih mm -hmm. lagi belum harga yang, yang most people lah. boleh yeah. dan kita expect kita Xiaomi dah tunjuk dia punya demo mm -hmm. Dan kita tahu bila Xiaomi get into the game Peranti yang harga dia yang orang Dan kata turun, tak, tak perlu buang ginjal para. untuk yeah. beli sesuatu Akan terhasil, like, ini adalah benda yang saya rasakan perlu <coughs> ada Seperti mana Xiaomi mengubah lanskap dekat Malaysia dulu, masa kita ingat masa Phone baru masuk Peranti pintar ni harga dalam RM2,000 yep. Dah dianggap gila dah RM2,000 kan yes. Xiaomi masuk masa tu dia kata RM699 <coughs> So macam saya expect bila Xiaomi yep. kalau banyak pengguna-pengguna hmm. daripada China dapat hasilkan peranti pada price point yang amat compatible ni akan menyebabkan akhirnya orang akan buang terus rekaan candy bar dan berubah kepada foldable hmm. tapi itulah, um, bagi saya betul uh, sekarang ni kita berada di fasa it's a bit of a weird situation pasal um, first generation memang kita tahu um, very select orang akan menggunakan second hmm. generation pun sama second generation macam habis cakap Abis cakap dia pelajar figure out macam yeah. mana ni third generation ialah di mana kita akan lihat uh, form factor tu perfected di hmm. uh, akhirnya akan paling kurang cacat cel celah dan kemudian bagi saya kita akan lihat pada generasi keempat kelima ke enam ke ke kita akan lihat pengurangan harga dan um, orang kata mass production mm -hmm. of the devices mm -hmm. uh, itu adalah bagi saya dalam masa lagi 2 tahun mm. Kebetulan dalam masa 2 tahun pun Kita akan terlihat lihat Teknologi-teknologi lain macam 5G mm. Semua finally go into the mainstream mm. um, Dan bagi saya itu adalah The perfect time macam The perfect storm of situations Di mana teknologi akhirnya akan Reach di satu titik Di mana kita akan akhirnya sekali lagi Melihat sesuatu yang baru Sama macam apabila the first Samsung Galaxy S keluar, the first HTC Android device diperkenalkan, the first Apple device diperkenalkan. Hmm. Itu akhirnya bagi saya dalam masa 2 ke 3 tahun lagi bila semua teknologi teknologi ni dah dah Macul. mature, baru kita kita akan lihat akhirnya we have, we have finally reach parity daripada segi peranti yang orang tak perlu nak orang kata uh, what's the word for it kompromis uh, tak ada okay. kompromi tentang device apa yang kita gunakan kita boleh pilih apa saja device yang kita nak guna dan kita tahu dia punya prestasi akan setaraf dengan satu sama lain cuma beza ni mungkin daripada ciri-ciri tambahan mm, -hmm. mm -hmm. ya one thing kita tak cakap sekarang saya cakap tadi saya ada cakap Xiaomi mm -hmm. saya ada cakap sebenarnya Samsung. Motorola ada ah. banyak orang lupa yang ZTE dan juga yeah. Kyocera buat awal dulu dan Finally enough yang kita tak sentuh Sebenarnya hmm. surface duo so, surface Jadi kita bukan saja Bila kita cakap yep. peranti skrin boleh lipat hmm. Ni I think kita tak boleh Limited hmm. hanya kepada skrin yang boleh, boleh lipat yep. Yang dua skrin pun boleh di accept hmm. Hmm. Macam kita tengok apa yang LG buat yep. Yang LG dengan dia but. punya Intel buat Isus Itel, buat, buat Lenovo. Lenovo Jadi kita dah nampak sekarang macam okay, the apa uh, Jalan ke arah menghasilkan peranti ni Oleh orang lain semua dah mula dilihat hmm. Dan malahan ada laporan Sekitar 2 minggu yang lalu Mengatakan bahawa Apple dah start order screen mm -hmm. daripada Samsung nak tengok dia punya foldable pasal rasanya Apple dia tak terkenal dengan orang kata yeah. I want to be the first kid uh -huh. in the block to show the awesome stuff mm -hmm. dia akan buat orang lain dia akan yeah. paksa yeah. orang lain buat beta yeah. testing yeah. <laughs> Dia dengan dia daripada then, dia dulu kalau dulu iPhone first keluar orang semua tiru iPhone kan so sekarang macam orang lain manufacture benda lain dulu okey kita orang ambil that idea kita akan perfect patut orang lain semua akan macam sama macam notch <laughs> <And Notch. laughs> bila phone android semua keluar noise seperti Apple apple orang oh cakap apple tiru lepas tu semua orang pun buat benda yang sama, yeah, sama. so that is eh uh, interesting Menarik lah. pasal mm. akhirnya uh, the, the problem bagi saya dengan teknologi pengguna mm. uh, untuk sekian sekian tahun macam katakan 10 tahun kebelakang pun um, bila sesu sesuatu manufacturer uh, jenama phone ataupun laptop dah jumpa a solution that works yang boleh dijual mm. dengan sangat laku Um, company lain biasanya akan Oh Dia buat jadi So kita buat benda yang sama Mesti jadi juga kan mm. And for the most part Ya yeah, menjadi Tapi Bagi seorang pengguna Yang kena keluarkan duit Saya Rasa macam takilan sikit lah Pasal Tak ada originality kan Kalau Kalau satu manufacturer Buat tin and light Oh semua-semua pun nak start Buat tin and light. and light Pasal that is the In thing Hmm. Um dia tak macam dulu zaman ni tak zaman awal 2000 awal uh, zaman lewat 90s macam ada Nokia 3310 okay. lepas tu ada flip phone rupa yang sangat gila-gila ada -gila. uh, yeah. uh, experimentation yeah, masuk yeah, lagi gila yeah, yeah, yeah. okey masa tu banyak lebih banyak ecstasy and still, <laughs> lah. and still and still those devices dia still laku tau still laku right? dan, still dan jadi collector item still tahu. laku mm. macam saya gunakan dulu uh, saya sehingga saya guna dulu Sony Ericsson W850i Walkman Walkman mm. handphone mm. So dalam Sony tu aja dia macam ada dah ada Walkman phone, hmm. dia ada uh, phone yang kamera yang K-series, K750i hmm. uh, kira that was the time when kau pilih phone berdasarkan apa yang kau nak buat dengan hmm. phone tu Jadi setiap manufacturer ada unique, ha, feature, ada unique feature bukan feature, macam semi feature sekarang semuanya semi-semi ha, kan Sekarang semua semua kerja phone pasal nak tengok spec dengan harga yang murah hmm. which is fine tapi as a reviewer macam rasa bosan lah kan because so, every week masuk phone Some dia whole. macam apa beza dengan yang ni kan. Hmm. So bila bila nak tengok beza beza je hanyalah daripada segi spesifikasi dan juga harga yang diperkenalkan hmm. untuk untuk peranti. -peranti. Bercakap pasal hmm. benda tu, kita nak roll up uh, apa yang cakap pasal Nazrin kata boring semua sama. Kita hmm. tahu LG akan hasilkan peranti boleh tarik. G. Ya, Finally G yang ada f, apa dia kan foldable dia panggil apa stretchable. stretchable dan kita tahu ada pattern daripada TCL hmm. ada triple fold. Hmm. Xiaomi pula fold hmm. macam ni. Yep. Dan LG pun dah tunjuk dia punya flip ke atas. Jadi dunia kembali menghasilkan peranti gila. Yep. Peranti boleh lipat dan peranti boleh gulung. Mm -hmm. Dan 2021 kami merasakan bahawa ia akan menjadi mm -hmm. tahun orang kata anus mirbalis yeah, yeah, kepada yeah. innovation dalam telefon pintar yang dah lama kita nantikan. Phone dan juga televisyen, laptop, komputer dan juga laptop. Macam saya cakap ni. tahu kalau-kalau anda ingat Lenovo pun ada foldable. Ha. Jadi ini sahaja pendapat kami tentang foldable yep. yang kami yakin 2021 dengan third gen third wave akan akhirnya melihat ia menjadi mainstream yep. dan akan menjadi design lalai bagi kebanyakan yep. orang. Jadi seperti biasa jumpa anda di segmen menuju 2021. Di yang seterusnya saya Fisarudin, saya Nazrin. Bye bye.